Silent Dali pada kabiu berana. Silent Dali yang kita cintai, nasi kuning yang kita cintai jauh siapa? Yang ini siapa bila? Cuma yang ini yang ni, yang mana siapa? Eh dia ada apa di jauh boleh? Taro cintai nilu korang dan nilu di dalam boleh. Taro papla boleh. Ini asal tak boleh. Lu jauh mana? No. Taro cintai boleh. Di dalam cintai. Taro bayi cintai boleh. No. Taro yuyu cintai boleh. Dahlo ayuh, cuma ini bo, no, dahlo, cedah ini bo, dahlo, ngah ini bo, ngah ni, danulu di ni bo, no, dahle, baju ni alu ni, ni ni cedah bo, no, kalau biar ni. Ini kata no, ini ni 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 cedah biar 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 macam, dahlo, pen sen bo dah, kalau biar ni, pen ini cedah.生姜的味道，看到，大概尝一下。打到没有经验的，别经验不了。 打了，没老在你这边，不是比我们你也到，都没有你那边多，对吧？你，啊，干净。 叫我，现在你都过来，前几年你不给人要他了，又低调过来，压力也多，干的不要，压力有，前面的了，你是哪样？ 你们都是你路过来，你有，你也不会找来的，都不知道你路好不好。哦，那边地上嘛，有没有把他们杀都不要？ Tetapi lepas itu ya, bukan orang dah, dah yang mabah ini, tetapi lepas ni. Kali ni rupa pelabu ya, ini ya, kesasar dan juga. Mm-hmm.
you know, you don't have to know what you have to go.